Arwah Aziz Sata nak cerita balik pasal Piramli dia boleh nangis tu. Allah. Sebab fikir kesusahan Piramli tu. Itu orang dulu berkawan. Dengar kawan tu sakit, cepat-cepat pergi. Kau sakit apa kau? Kenapa kau tak cakap dengan aku? Marah sebab tak cakap. Hari ni kawan-kawan sakit, kawan-kawan susah, tepuk tangan. Bagus. Pandan muka dia. Baru dia tahu aku siapa. Teman di media sosial semakin ramai, teman sejati makin tak ada. Sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah rezeki dan bahagia keluarganya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, alhamdulillah kita masih diberikan kenikmatan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa berjumpa di video kali ini. Oke, okay, sebelumnya marilah kita doakan saudara-saudara kita yang ada di Palestina dan juga seluruh dunia agar supaya Allah berikan kemenangan dan juga kebahagiaan serta keselamatan. Amin amin ya rabbal alamin. Okay, guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video ha iaitu Ustaz Samsul Debat bunuh sebab sakit hati. Apa ni guys ya? Saya kadang kalau dengar ceramah daripada Ustaz Samsul Debat ni, lepas tu tu memang sakit perut. Ha lepas tu memang kita dapat ilmu macam itulah kita boleh sharing kepada keluarga kita kan. Nah, tak apa lama-lama langsung saja guys kita play videonya. Siapkan kopi kalian. Let's go. tengok bini orang lagi sesuai. <guluh> oh, bisa. <guluh> dah. Lain, lain, lain. Dengar ni, dengar ni ada dah. Dah. Lain, dengar, lain, dah, saya cak lain, saya cakap umum. <guluh> saya tak tunjuk kat sesiapa. <guluh> Orang tu datang awal memang sebab dia suka datang awal Jadi tu dia Belajar-belajar bersyukur Kadang-kadang betul Suami kita mungkin tidak setampan Fatah Amin, tak sempat tampan Aaron Aziz Isteri tidak secantik Nilo, Fafazur, Ramayakarin Tapi syukur sebab Tutup lampu sama Nilafa tu pun tak ada mana tutup. Nilafa tu pun tak ada mana tutup lampu menyala pokok. tak ada apa. Ayalah. Belajar syukur. Yang kedua jangan sombong. Yang ketiga jangan dengki ni maksud dia. Dengki tu sendiri apa maksud dengki? Apa maksud dengki? Dengki apa maksud dengki? Ada cakap dengki ni iri hati, iri hati. Itu perkataan seerti. Oh. Tapi maksud dengki kalau kita boleh faham, insya-Allah kita tak nak dengki lagi dah. Dengki ni samalah ertinya seolah-olah kita mempersoalkan apa yang Tuhan dah tentukan untuk orang. Allah. Dia contohnya dia dapat kahwin. Kan kita kata ah inilah apalah tak gunalah ni semua dah pakai ubat guna-gunalah kita cakap dia. Tapi sebenarnya Allah izinkan dia kahwin. Ah. Kita kena faham. Tu bila Allah dah izin kan, kenapa kita ni seolah-olah tak boleh menerima kena takde, Kena terima. Ha. Kena terima. Ah, ha. kan. So, sampai satu tahap kan, sampai satu tahap manusia ni, dia boleh membunuh-bunuhan disebabkan penyakit hati Dia boleh bunuh sebab tak puas hati tengok orang. Kan? Kadang-kadang dalam adik-beradik, sepuluh beradik, sepuluh adik-beradik, ada dua adik-beradik perempuan, boleh saling dengki ni perempuan dengan perempuan Dia bersaing Sedangkan dia adik beradik Kadang-kadang manusia ni Dengan orang lain dia boleh berlapang dada Dengan adik beradik sendiri pun tak boleh kadang-kadang Besar Ada macam tu Nah tu sebabnya Buang tamak Buang sombong Buang dengki Tiga hal Hidup kita ni Kalau nak selamat dunia akhirat Lima perkara kena ada Pertama kena sabar... Dalam bekerja hmm. kena sabar... Sabar banyak... Macam-macam ragam -macam kainah orang... Ada yang baran... Ada yang mengeletar pegang steering... Pegang steering mengeletar... Matilah saya cik... Matilah saya cik... Kan... Bayangkan... Punya takut macam-macam orang... Kita jumpa... Kena sabar... Sabar banyak-banyak... Hmm. Bila sabar ni kita akan percaya... Satu perkara tu... Adalah kebaikan ni... Kedua syukur kerja kita dapat gaji ribu lebih 2000 lebih alhamdulillah syukur sebab apa Allah janji kalau kita syukur Allah lipat gandakan lagi rezeki kita ada orang tanya saya soalan masa PKP tu Ustaz selalu cakap rezeki tak pernah salah alamat tapi kenapa tak pernah sampai ke alamat macam saya tu saya kata itu bukan salah alamat tu tu salah orang yang duduk ke alamat tu eh fahamlah sebab kita jangan ingat rezeki ni dalam bentuk yang kita ingat betul rezeki tu duit Rezeki tu pangkat tak... Rezeki ni luas... Contohnya... Boleh duduk... Macam ni... Tengok samsur bat macam ni kan... Ha? Rezeki juga... Betul... Ada orang boleh duduk... Dia payah nak bangun... Sakit... Ada orang dia berdiri je... Nak duduk sakit... Macam mana nak hidup... Nak berdiri je... Seorang sepupu ni... Sepupu mak saya... Di... Dengkel... Dia naik kenderaan Dia naik motor... Dia nampak ada orang accident dia nak tolong accident ni dia melintas jalan Dia melintas jalan nak tolong tu dia kena langgar Dan bila accident 3 bulan dia tak sedar Dan lepas dia sedar Badan, kepala, kaki dia semua nampak normal elok Senyum elok semua Tapi Allah tarik satu nikmat Bila apa dia itu? makan Lidah dia tak rasa apa-apa Allah Allah tarik nikmat nikmat rasa dekat hujung lidah dia tu boleh rasa masam masih manis tak ada dia rasa sama telan aja dia dia rasa saraf dia kat dia, dia dia, rasa tu dah tak ada Allah itulah kita cakap tu kita nampak kecil nikmat tu Betul. tapi sebenarnya kita terlupa bersyukur hmm. kawan saya kena kanser arwah dah Cik Khairul Azli di Kelantan saya sempat ziarah dia waktu dia sakit dulu dia aktif dengan saya Masuk debat pidato dengan saya Pernah main bowling sekali dengan saya oh. Pernah kita orang depak sama-sama Lepas tu bila dia tiba-tiba kena kanser Kanser usus Kanser usus kanser perut macam tu Bila saya pergi Dia tiba-tiba kejang tengah buat kereta Kaki dia kejang Dia tak boleh ni, Dan kaki dia tak rasa apa Allah Lumpuh Separuh badan Dan bila hari-hari tak akhir dia tu Dia tak rasa pun Dia buang air ke dia kencing dia tak rasa dia saya ingat ayat dia kata mupasal dengan sayang-sayang kita dia kata. Dia kata, hargailah nikmat ketuk dia Nikmat boleh kentut tu dia kata. Dia boleh tahu nak kentut nak pergi apa dia ni dia, dia tak rasalah dia kata. Bayangkan. Allah. Benar lah sebenarnya kita kena renungkan. Contoh paling simple kita tidur kat rumah. Allah uji hidung tersumbat sebelah. Tengok macam mana tidur. Hmm. Piss, aduh. Betul lah Allah Allah marah, Macam bang Marah siapa Bini dia kata Marah siapa ni bang Allah izinkan sakit tu kat kita Allah. Itu sebab Nabi sebut Bila kita sakit ni Allah sebenarnya nak cuci dosa-dosa kita Bila kita sakit Allah tarik tiga nikmat Allah tarik tiga perkara Pertama Allah tarik kesegaran badan Kedua Allah tarik selera makan Ketiga Allah tarik dosa-dosa kita tapi bila kita sembuh Allah kembalikan kesegaran badan Allah kembalikan selera makan Tapi Allah tak kembalikan dosa-dosa kita dosa. Itu sebab dalam, dalam satu hadis Nabi sebut Seandainya kamu sakit Usahlah segera meminta sembuh Jangan cepat minta sembuh Sebab lagi lama kita sakit Lagi banyak dosa kita dicuci Betul. Yang satu syarat Sabar Yang pertama sabar Kedua syukur Yang ketiga kena ada apa? Hikmah Percaya pada hikmah... setiap satu perkara yang berlaku. Tanam tabu di topi rumah... Cabut ubi sampai kakak. Kalau hidup membaca hikmah... Selaut garam terasa tawar. Allah. Macam ni lah cawan ni kan. Cuba kita letak sesudu garam. Masin. Kita pancur. Kemudian ambil sebaldi air. Kita letak kat sesudu garam. Kita kacau. Rasa-rasanya... Yang mana masin... Dalam cawan ke dalam baldi? Dalam cawan. Dalam cawan kenapa? Air sikit. Ah betul. Kalau dalam cawan masih sebab air sikit, tapi dalam baldi sebab ya, banyak. airnya banyak, permukaannya luas, tu sebab bila hujan datang dekat kita, lapangkan dada kita. Allah, macam mana kita lapangkan space daripada cawan menjadi baldi? Macam itulah lapang hati kita terima segala ujian Adalah hikmahnya Agaknya Allah bagi aku sakit ni Biar aku boleh rehat kat rumah kot ha, nah, Macam tu Biarlah nak buat macam mana Aksiden ni boleh lah menyebabkan aku rehat kat rumah Dengan kaki yang terlunjur kan Agak boleh aku rehat kat rumah Selama ni tak tidur diam oh. ha, nah, Itu semuanya antaranya yang kita boleh buat Allah. Yang keempat Redha dengan apa juga yang berlaku Bala dan musibah tu biasa Kalau orang tu 40 hari berturut-turut Tidak diuji oleh Allah Percayalah yang dia itu jauh daripada rahmat Allah Mesti ada ujian Tiba-tiba balik tahu Cawangan baru dibuka Sabar Sabar Cawangan pasar raya ah, Cawangan pasar raya baru dibuka Sabar jangan terbesar-besar nak pergi membeli ya Kan tiba-tiba balik dapat tahu apa dapat tahu anak pula jatuh kakinya berbalut bersimen sabar redha ya dan yang kelima ha ni yang paling best kali yang kelima ni yang kelima ni yang paling penting adalah ikhlas ikhlas ni nak bagi tahu kat semua percaya cakap saya semua kan dengar percaya betul dengar apa saya cakap ni ayat ni paling penting kita ingat Barang siapa yang mengharap kepada ganjaran manusia dia akan kecewa percaya cakap saya. Betul, betul bang. Aku harap dia boleh tolong aku. Aku harap dia boleh ni. Contoh tengok akhir ayat tu lah. Yang dikutuk-kutuk orang tu dulu waktu dia berkuasa, apa orang buat dengan dia? Betul tak? Salam cium tangan berjilat ni. Oh, menyanjung, memuja, mengangkat. Berapa kali dah? Tengoklah berapa kali Perdana Menteri yang ada lah Contohlah Wan tu Waktu kawan tu berkuasa macam mana Kan Tapi bila orang tu tak ada kuasa Apa dia buat Dia kutuk Dia maki Dia ni tak boleh pakai Harap jadah semua Kepala bapak semua keluar Itu tu perangai manusia Itulah manusia Allah Tapi bila orang tu ada Satu kedudukan Oh tiba-tiba Dia lah yang baik Dia lah yang mulia Dia lah yang boleh tolong kita Itu yang sifat Yang paling jijik lah Pada manusia sebenarnya itu sebabnya hati kita ni ikhlas Kita buat satu perkara bukan sebab manusia oh. Saya ada satu kawan saya ni Saya kenal dia kontraktor besar kaya raya Ada empat orang yang memang rapat dengan dia Oh kalau pagi bercuti pergi dengan dia Main goh-menggoh goh dengan dia Kadang-kadang nak beli baju sekolah Ataupun belanja ni Tapi dia kena tipu Kontraktor kena tipu sampai bankrupt Empat orang dia buat tak reti je dengan dia Itulah hidup manusia ni saya kata Tu cakap dengan dia. Itulah dia manusia bila bergantung iman dia tu bergantung pada manusia. Itulah dia. dah dapat dahan lain yang lebih kukuh nak berpaut dia tinggalkan. Tu sebabnya fenomena akhir zaman. Rumah makin besar, orang makin tak ada. Melancung satu dunia, jiran sebelah rumah pun tak kenal. Allah. Perubatan semakin canggih, penyakit semakin banyak. Teman di media sosial semakin ramai Teman sejati makin tak ada Tanya Tuan Haji Hamid kita Tanya Orang-orang lama lah Apa maksud teman sejati Kita susah sama-sama Senang sama-sama Dulu-dulu orang dulu berkawan tu. Kawan ni susah dia nangis Arwah Haziz Sata Nak cerita balik pasal Piramli Dia boleh nangis tu Allah. Sebab fikir kesusahan Piramli tu Itu orang dulu berkawan Dengar kawan tu sakit Cepat-cepat pergi Kau sakit apa kau Kenapa kau tak cakap dengan aku Marah Sebab tak cakap Hari ni kawan-kawan sakit Kawan-kawan susah Tepuk tangan Bagus Pandan muka dia Baru dia tahu aku siapa Hari ni Itu saya kata Kadang orang ni kena belajar Belajar istifa Astagfirullah Kenapa aku macam ni Kenapa aku macam ni Tanya balik dia gitu Allah Saya boleh tengok Senario politik ni banyak lah kan mengajar kita kita tengok perangai orang ni orang ni dulu dia baik dengan kita baik dengan ni dengan dengan orang ni tiba-tiba dia kawan tu jatuh eh dia tinggalkan kita ni pergi tempat orang ni wui dahsyat betul itulah dia manusia nasia manusia ni masa kata nasia insan iaitu maksud dia lupa dia senang lupa kadang-kadang jangan cerita itu mak ayah dia pun dia boleh lupa ada orang macam tu saya pergi ke rumah orang tua-tua punya kan tu dekat Sungai Sekamat. Dekat Kajang kan ada satu orang tua-tua. Saya terkejut Saya ingat dalam drama je. Rupanya betul. Ada seorang tu menantu nak berniaga. Anak pujuk mak boleh tak mak cagarkan rumah ni. Sebab ni ha. abang nak berniaga, nak buat modal kan nak berniaga. Dia kata iyalah sayang anak, Turut cakap menantu. Tukar aja nama menantu belum niaga lagi dah letak orang tua tu kat rumah orang tua tu. Allah. Pergi tanya, bukan saya bohong pergi tanya. Dekat je dengan tuan-tuan ni tempat ni, dekat je. Setengah jam tak sampai, pergi tengok. Yang seorang tu pula letak mak dia, mak saya pergi tak lama ni, saya pergi luar negara, nanti lepas seminggu saya balik saya ambil mak. Dah setahun lebih dah mak dia hari-hari kemah barang anak tak jemput. Allah. Cek nama, nombor telefon semua. Semua tipu. Nama dengan nombor telefon tipu. Tu yang seorang. <laughs> Pak Cik tu. Keluar dengan tolak wheelchair. Kayanya pernah Keluar di senyum kau buat senyum dia. dia. Saya tanya siapa tu dia tu saya dengar dia punya profession dia tu terkejut saya. Anak dia tak ada masa nak jaga dia. Dia dulu bekas imam besar dekat sebuah daerah di Melaka. Ah. Oh. Anak imam macam tu tu. Apatah lagi anak cikgu sekolah mandu. <laughs> Nah. Dak <laughs> nah, kalau kita cakap entulah faham kan maksud dia. imam tu. Tu mak saya kata. Tu sebab jangan bergantung pada manusia, kita akan kecewa. Bergantung pada Allah mudah-mudahan Allah jaga anak kita. Nah, ya, tu. tu Betul. Tu sebab kalau nak cari suami, kalau nak cari isteri, nak cari bakal suami, nak cari bakal isteri, Carilah yang sayang pada Allah Cinta pada Allah Tapi kalau pada Allah pun dilupa Dengan kita lebih lagi nah, Itulah ayat dia eh? Jadi itu antara tanda-tandanya eh? Teman sejati makin tak ada Ilmu makin tinggi Adab semakin kurang Pendapatan semakin tinggi Ketenteraman jiwa semakin rendah air minuman semakin banyak jenis air bersih makin tak ada teknologi maklumat semakin canggih fitnah dan aib semakin tersebar tu dunia hari ni jadi hari ni dalam bekerja macam saya kata tadi ikhlas sebab apa? kita buat ni daripada pagi-pagi dah datang dekat Imkeda ni pagi-pagi datang buka ofis buat kerja selesaikan masalah anak-anak yang nak belajar ni yang belajar-belajar memandu ni kita selesaikan kerja-kerja tertunggak kita Buat ikhlas kena Allah Rupanya Allah balas Itu yang paling baik sekali Ya Allah kadang apa yang Allah balas? Allah balas sehat Allah balas anak-anak kita semua tak menyakitkan hati Allah balas keluarga bahagia Allah balas suasana tempat kerja seronok Allah balas kita punya penyakit kronik tak ada sangatlah penyakit biasa-biasa je dah tua tu biasa banyak sebenarnya rezeki Allah bagi apa lagi rezeki rezeki jiran tetangga pun baik dengan kita Allahuakbar ada orang tu bergaduh je dengan jiran Terus so sebab Nabi sebut dia tidak beriman dia tidak beriman dia tidak beriman tiga kali Nabi ulang sahabat tanya kenapa siapa dia Rasulullah orang yang menyebabkan tetangganya tidak merasa aman dengan kejahatannya nak ukur iman kena tanya jiran ha, bayangkan sampai macam tu sekali lah. Orang akan tanya kat kawan-kawan tempat kerja Dia tu macam mana? Dia okey lah, dia tu bagus Dia tempat kerja dia tak berkira sangat lah Dia kalau minum-minum ke semua dia rajin belanja orang Ya ke? Buka cerita tu Kita pun tak sangka Saya pernah buat lah team building Untuk satu pejabat tu saya buat Saya bagi dia seorang ada so ada lima memo pad tu Yang pad yang kecil tu Note ha. kecil tu Ambil lima lai seorang, lima keping tu Saya kata sekarang ni semua kawan-kawan ni Jabat ni sekarang ni tolong tulis surat terima kasih Tulis simple je Terima kasih kerana apa Tengok siapa yang kawan-kawan dekat dalam ni Yang pernah buat jasa dekat dia Kecil-kecil pun tak apa Terima kasih kerana ni Terima kasih kerana ni Terima kasih kerana ni Tulis lah Maknanya masing-masing ada lima peluang saja, Lima kertas Akhirnya ada orang dapat sampai lima belas surat Dalam kelas tu Ada yang dapat sepuluh surat Ada yang tak sempat langsung ada nampak satu Dan yang tu 15 tu Saya suruh dia baca satu Terima kasih kerana dulu Pernah tolong pula Pinjamkan duit saya ha. Dia pun lupa Sampai dia tinggal Allah Yang kedua terima kasih Kerana dulu waktu saya sakit Dia datang ziarah Tengah-tengah malam pun datang Allah Masih dulu pernah tolong Potong poto kan saya Menangis dia tak sanggup baca Sebab dia tak sangka Orang ingat benda tu Benda tu nampak simple je Tapi itulah hidup kita Ikhlaskan diri kita Tentu ada ganjaran yang sedang menanti kita Yeah? Dan begitu juga kalau kita tengok dalam bekerja ni nak capai integriti yang pertama kita kena ada disebut sebagai jujur. Jujur. Jangan tipu. Jangan tipu dalam bekerja, jangan tipu klaim. Itu paling penting. Kedua, amanah kerja tolong jaga. Jaga amanah kerja. Jaga amanah kerja kita. Mana yang patut buat-buat, mana yang patut tinggal tinggalkan. Jaga amanah kerja. Yang ketiga jaga hubungan satu dengan yang lain Maknanya daripada aspek superior dengan inferior Maknanya yang atas dengan bawah Dan begitu juga yang sama lain dengan kita pun kita kena jaga Jaga hubungan satu dengan ini Jangan saling jatuh menjatuhkan Jangan eh? Tapi sebaliknya kita kena bekerjasama antara satu dengan yang lain Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Dan Ali tadi ya Ustaz Syamsul Debat bonus se sebab uh, sakit hati sebenarnya di sini ini uh, disampaikan oleh Ustaz Syamsul Debat saya uh, mendengar dan juga istilahnya belajar juga di sini bahawasanya uh, ringan yang disampaikan tapi mudah untuk difahami macam kita kena ikhlas, kena jujur dalam bekerja, lepas tu kena berbuat baik kan Masya Allah Dan kena melapangkan hati Itu yang saya garis bawah tadi di melapangkan hati kita Jadi kalau satu cawan dibagi garam Dia akan masin Tapi satu baldi dibagi garam Dia tetap Macam itulah ketika ada masalah dalam kehidupan kita Berlapang dadalah dan ikhlas dan sabar dalam menghadapinya Dan luaskan ya hati kita InsyaAllah itu tidak akan berefek kepada diri kita Yang jadi masalah Satu cawan Seumpama hati kita itu Kelapangannya cuma satu cawan saja Lalu ada satu garam Ataupun satu sendok garam Maka masin semua Dan itu yang membuat kita Diri kita menjadi sakit-sakit Ataupun stres ya teman-teman sekalian Dan intinya juga di sini Disampaikan oleh Ustaz Samsul Debat Tawakal kepada Allah Berserah kepada Allah Bukan berserah kepada manusia Ataupun berharap kepada manusia Karena berharap kepada manusia pasti akan kecewa, tapi kalau kepada Allah pasti ada balasannya. Terima kasih telah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Saya Pemen Undudri. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train years in this lane. There's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.